Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Terima kasih kerana telah memilih channel ini. Jangan lupa tekan butang lonceng, komen, subscribe dan share. Terima kasih. Ahli Dewan Undangan Negeri Tanjung Keramat, Datuk Yusyeh Helmi Yahya menyerahkan keputusan kepada pengurusan tertinggi UMNO untuk menangani isu berkaitan dakwaan tidak mengiktiraf adun UMNO yang dilantik dalam Kabinet Baharu Sabah. Syeh Helmi yang juga Timbalan Ketua Menteri turut menegaskan bahawa lantikan beliau dan adun UMNO yang lain dalam Kabinet Sabah adalah prerogatif Ketua Menteri Sabah Datuk Sri Haji Jinor. Itu adalah kenyataan daripada dia, Bung Mukhtar. Setakat ini kita serahkan kepada pengurusan tertinggi UMNO Pusat untuk menangani isu terbabit. Lantikan jemaah menteri adalah prerogatif Ketua Menteri Sabah tu menurut perlembagaan. Jadi sebab itulah, katanya ketika ditanya mengenai kenyataan daripada Bung Mukhtar dan adakah Bung Mukhtar berhubung dengan beliau mengenai pelantikan itu. Menteri Kerja Raya itu berkata demikian kepada pemberita selepas hadir pada taklimat di Kementerian Kerja Raya di Pejabat Kementerian berkenaan di sebulan di sini pada Khamis. Sementara itu ditanya mengenai ada pihak yang cuba mempertikaikan ke... Sekian berita dari Sunrise Media. Jumpa lagi di isu-isu seterusnya. Panas, hangat, gempar dan terkini. Terima kasih.